Takkanlah kita duduk senyap kan? Kita lelaki. Kau boleh tanya itu betul? Macam melodi tau. Macam melodi. Ya, aku tahu saya. Korang. Eh, kau ni kerang. Hai, assalamualaikum. Selamat datang ke channel Lelaki Ira. Siapa nama? Sixen. Malam. Masih muda, ambo bergerak. Hazanah wujud macam tak buat apa. Bazi masa nak fikir tentang cinta. Biar aku sakit, aku hilim sampai pagi tak boleh. Oh no, tak boleh. Wah, melompat. Hilim sampai pagi tak boleh. Oh no, betul tak? Maksud malam ni, saya akan buat konten berkaitan healing. Tapi saya akan bawa kawan-kawan saya dalam dua orang, iaitu Mat Khan dan Syami. Kita akan tanya dia tentang partner dia sekarang macam mana. Okay, apa tu lagi? Kita panggil Mat Khan. Okay now Mat, malam ni malam lah orang cakap. Kita tak perlu nak hyper-hyper sangat. Betul, kita tak perlu nak ATF tu sangat. Sebab malam ni kita nak healing. Bukan healing, yes. More to healing dan more to macam kita luahkan apa kita nak luah macam tu. Okay, untuk Mat lah, kita orang tahu semua benda. Mat ni adalah bersama dengan Nisa, betul? Berpartner atau kita buat konten sekali dengan Nisa, betul tak? Tapi Mat ni suka bergaduh dengan Nisa. Kenapa Mat suka bergaduh dengan Nisa? Sebab apa? Sebab apa aku suka bergaduh sebab dengan dia? Sebab Mat tahu kan, bila kita bergaduh-bergaduh ni boleh timbul perasaan sayang. Takkan. Yelah, maksudnya kenapa aku, Mat bergaduh? Akulah yang. Okay. Mat nyatakan kenapa Mat suka bergaduh dengan Nisa? Aku tak suka pun. Actually aku tak suka pun nak gaduh-gaduh dengan dia. Tapi dia yang start dulu. Maksudnya korang sama-sama bergaduh lah. Bila dia macam marah aku, aku pun marah dia balik. Takkanlah kita duduk senyap kan? Kita lelaki. Maksudnya kau lawan? Aku lawan. Faham, maksudnya kau jenis lelaki macam Dayus lah. Tak boleh Dayus, kan? Lawan je lah. Lawan mulut. Tak kira, lawan perempuan, umumnya kau Dayus. Okay, faham tak? Dayus. Maksudnya kau bergaduh dengan Nisa adalah benda tu, kau happy tak bergaduh dengan dia? Aku macam, kalau macam... Tapi kau contohlah, contoh ni. Okay, contoh lah. Aku pergi kerja ini. And macam biasa kan, selalunya aku bergaduh. Bila aku tak bergaduh dengan dia, aku macam rasa... Sunyi lah. Macam pelik. Oh, pelik. Memang macam... Sebab aku dah terbiasa dengan dia macam bergaduh hari-hari kan. Maksudnya kau minat lah bergaduh dengan dia. Maksud dia tu melengkapi sewaktu kau sunyi lah. Macam sesuatu kau macam tak ada apa, kau perlukan dia. Macam dia perlukan tenaga lah. Kau macam perlu tenaga. Maksudnya Nisa adalah... tenaga untuk mamat aktif. Betul lah, maksud kau macam tu, betul tak? Sebab apa? Sebab Vivo pun nampak. Okay Mat, Mat ada tak kata-kata untuk Nisa? Kata-kata untuk Nisa? Ada. Kalau kau nak dengar, let's go. Jangan penkon phat wan prakan phung. Thung ton yen ro chao, thung chao ro yen. Ai ton sukhaphap di mai tham, ro puoy kon khoy tham. Lae pho vela pen mi chiwit yu. Okay now, kita bersama Syahmi pula. City boy here. Okay, city boy here. Aku nak tanya kau Mi. Orang tahu, ramai orang tahu yang kau kena partner content dengan Fatin, betul tak? Maksudnya orang banyak edit-edit. Kau selalu buat gelak ketawa dengan Fatin. Selalu bahan-bahan Fatin. Fatin pun bahan-bahan kau. Aku nak tanya kau lah, apa keistimewaan Fatin yang kau suka sangat dekat dia? Keistimewaan dia apa? Keistimewaan Fatin lah. Atau tak ada? Ada lah, kira apa. Oh, tak ada tu menipu pula kalau dia nak cakap macam tu. Istimewa Fatin, dia jenis yang boleh menerima apa benda yang semua aku kata. Okay, macam bukan semua orang boleh macam contoh terima dengan mulut aku, terima dengan apa buatan aku, betul, terima dengan cara aku. Tapi betul, dengan Fatin dia senang menerima keadaan. And aku pun boleh terima dia, dia boleh terima aku. Kira macam terima each other lah. So dia ada kelemahan dia tersendiri, aku pun ada kelemahan tersendiri. Tapi bila kita orang judge each other, orang luar maybe akan anggap yang kenapa buat macam tu kat Fatin. And tapi diorang tak pernah tahu yang beside daripada content semua ni, memang kita orang memang natural life kita orang macam ni. Aku dengan Fatin memang kita orang ada tolerate each other, bukan jenis yang cepat koyak. Kita orang faham each other. And alhamdulillah aku dapat partner yang boleh faham keadaan aku, faham cara aku, faham kerja aku. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Maksudnya Fatin ni macam faham kau lah. Faham.
faham. Maksudnya kau faham Fatin, Fatin pun faham kau. Alhamdulillah kalau benda tu betul, kita harap diteruskanlah benda-benda situ. Kau siapa? Teruskanlah. Maksudnya kalau benda tu baik, patut diteruskanlah ke arah yang kalau teruskan ke step seterusnya taklah. Oh, taklah. Maksudnya tapi kau memang tak nak terus step seterusnya. Okey, maksudnya kalau dah tak nak, kita boleh paksa. Sebab apa, ini melibatkan hati dan perasaan. Betul. Okey, Mi, engkau ada tak kata-kata untuk engkau punya bestie lah? Kau anggap Fatin ni bestie kau, betul lah. Okey, kau ada tak kata-kata untuk kau punya bestie Fatin? Ya, aku ada kata-kata. Cuma kata-kata aku ni tak tahulah masuk ke tak dalam otak kau tu kan. Cuma aku harap kau dapat terima seadanya lah dengan kata-kata aku ni. So kalau kau nak dengar, let's go. நீங்க உங்க உடம்புல இருக்கிற கெட்ட கொழுப்புகள் எல்லாத்தையும் கரைச்சி உங்களுடைய தொப்பைய மறைய செய்யறதுக்கும் வயித்து சுத்தி இருக்கிற ஊல சதைய நீக்கிறதுக்கும் உடல் எடைய கச்சிதமா வச்சுக்கிறதுக்கும் ஆசைப்படுற ஆளா இருந்தா உங்க ஆசைய 100% நிறைவேற்றக்கூடியதுதான் இந்த பொடி. இதை நீங்க வீட்டிலேயே தயாரிக்கலாம். Kau pergi kau selamat lah. Okay. Tak tanya aku, memat je. Okay. So seperti mana yang kita nampak sekarang ni, yang digembar-digemburkan kami, iaitu Kakanda dan Mimi, semakin hangat, semakin ramai penyokong. Kau boleh tanya itu betul? Macam melodi tau. Macam melodi. Ya, aku tahu saya. Okay. Seperti mana yang kita tengok, and kau punya nama pun dah makin hangat. Nama Mimi pun, nama kami. And so aku nak tanya satu lah. Kenapa di sepanjang konten korang ni, kami ni, tak pernah ada konten yang sweet? Every time konten yang kasar-kasar, yang memang kau lemah lembut, aku tahu cara kau memang macam tu. Tapi aku kenal kau, kau boleh buat lebih pada tu. Faham. Tapi kenapa bukan dengan Mimi? Faham tak? Okay, ini bagi akulah eh. Bagi aku punya side, kenapa aku berkasar-kasar dengan orang? Sebab aku punya sweet ni limited. Aku punya sweet ni hanya untuk orang yang tepat untuk aku, yang boleh tambat hati aku. If kalau nanti korang nampak saya tiba-tiba sweet dengan Mimi, mungkin dia adalah orang yang tepat lah. Kemungkinan macam tu lah eh. Benda tu tak jangka, betul tak? Sebab apa? Aku punya sweet, sebab apa? Aku kalau sayang kau orang, aku akan tunjuk sweet dekat dia je. Aku takkan tunjuk sweet aku dipertontonkan oleh orang lain. Okay, sweet aku untuk orang yang sayang. Aku sayang dia, dia sayang aku. Hati aku milik dia, cinta dia milik dia, cinta dia milik dia, cinta dia milik aku. Abang, aku faham tak? Dia lebih kurang macam tu lah. Aku punya sweet ni bukan untuk tontonan umum, tapi untuk di mata dia je. Apa ni mata orang yang aku sayang lah. Maksud kalau kasar-kasar ni, aku ada sweet dengan cara lain. Faham tak? Sweet dengan cara lain. Kalau kalau sweet yang betul-betul, tunggu dia jadi sama special untuk saya lah. Macam tu lah. Benda tu lah. Bukan Mimi lah. Maksud kalau dia jadi sama special dengan aku, aku akan buat sweet aku lah. Betul-betul dia sweet. Tapi kalau aku tak buat tu, maksudnya aku buat sweet dengan cara lain lah. Macam tu. So yang korang dekat rumah kat luar sana yang tengok konten ni, korang boleh faham lah kenapa Kanda tak boleh nak buat sweet-sweet dengan Mimi. Sebab Kanda ni saya kenal dia, dia memang jenis yang hargai seseorang tu. And tapi bukan jenis yang hargai dia, oh, semua orang dah boleh bagi sama rata tak. And kita bukan, daripada Kanda ni kita boleh belajar as a lelaki kan. And pengajaran kita ni, kalau betul-betul sayang someone tu, and kalau betul-betul suka kat someone tu, just kau betul-betul kau kumpul semua benda yang kau rasa macam, ya aku patut buat dengan dia ni, tapi aku tak ada partner lagi. Tapi bila aku ada partner, aku akan buat dengan dia seorang je. Faham tak? So, janganlah kau tunjuk manis-manis, kau tunjuk sweet-sweet kau semua. Tapi bila dengan girlfriend kau nanti, kau tak betul appreciate girlfriend kau. So, aku harap korang kat luar sana boleh ambil pengajaran pada kata-kata kanda. Tadi Mak Han dan aku pun dah selesai bagi kata-kata. Oh, aku kena kata-kata ke? Hey, come on. Kau tu king of quotes. Okay. Janganlah bodoh-bodoh gitu. Okay. Dia dah bagi kan? Betul tak? Okay. Aku ada kata-kata untuk partner konten aku, untuk yang selalu yang bagi rezeki untuk aku juga. Aku ada kata-kata untuk kau dan untuk viewer juga. Dengarkanlah. Okay korang, korang dah dengar semua kata-kata daripada kita punya lelaki-lelaki idaman. Dan
apa semua dia cakap korang. Eh, kau ni korang. Okay, itu saja untuk konten kali ini. Saya betul-betul minta maaf kalau saya terkasar bahasa, kalau saya sepanjang konten dia Mat atau Syami ada terkasar bahasa. Saya betul-betul minta maaf. Dan terima kasih support kami semua. Dan jangan lupa subscribe channel kami semua. Kami minta maaf kalau salah yang silap. Jumpa next episode, next konten.